Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sekarang menonton Sembang Automotif edisi khas Zon Utara bersama Perkema TV. Edisi khas kali ini kita rangkumkan tiga dompeng khas Malaysia pengedar yang sah di Pulau Mutiara iaitu di Pulau Pinang. Okey, mari kita jumpa dengan uh, dia punya pengarah urusan iaitu Encik Isma Azai. Mari ikut saya. Selamat datang As ke Dongfeng Pancar Abadi! Okey, terima kasih. Uh, kami dari Pekema TV. InsyaAllah, okay. Insya Allah, silakan. Okey, terima kasih. Okay, Cik Isma ceritakan sikit perlibatan Cik Isma iaitu Panca Abadi sendiri sebagai pengedar sah dompeng khas Malaysia ini. Uh, saya bermula dengan uh, mengimport kereta uh, recon daripada uh, UK dan juga Japan especially dan apabila kita mendapat peluang daripada Pakema untuk distribute kereta EV dan saya menganggap ini sebagai satu opportunity untuk kami lebih berkembang Apa yang kekuatan dompeng ni menyebabkan uh, Cik Isma sendiri memilih uh, menjadi pengedar sah uh, dompeng? Saya berminat dengan uh, apabila diperkenalkan oleh pekema uh, untuk membawa masuk Dongfeng dekat sini. Saya tengok dengan bentuknya yang lebih urban ni tu menarik minat saya saya tak langsung untuk cuba uh, membawa satu pembaharuan daripada uh, menjual kereta rekod saja dan sangat tertarik. And it's a very attractive model for me lah pelanggan uh, datang untuk pandu uji sendiri dompeng box di Pancabadi punya dompeng uh, showroom semestinya tak kenal maka tak cinta so se sesiapa ataupun pelanggan yang datang pandu dan seterusnya dia boleh membuat pembelian secara QR code tanpa perlu uh, menyediakan uh, wang cash ataupun tak kadang, kadang tak bawa credit card pun masih boleh, dia boleh bayar pakai, pakai QR code so sangat-sangat uh, mudah sangat-sangat menyenangkan Saya rasa tak ada alasan lah kalau hati dah jatuh cinta, dah cinta lah Okey, operasinya dari pukul berapa sampai pukul berapa untuk dong perempuan ini? Kita bermula dari pukul 9 pagi sehingga 6 petang, officially. Okay. Tetapi kita faham, kadang-kadang orang balik kerja, dia kena tunggu, dia balik kerja pukul 6. Dan kita mempunyai staff yang standby on call, on appointment, anytime. Okey, Uh, di mana tu lokasi uh, Domfer, uh di Pancak Badi? Uh. Lokasi kami terletak di Bayan Lepas Pulau Pinang. Okey, landmark dekat dengan berhadapan uh, uh, bersebelahan uh, Rangobak Bayan Baru. Tak berdekatan dengan Queen's Bay itu saja. Queen's Bay Mall. Dari segi servis dia lah, kalau nak dapatkan servis Dom Feng Mall ni di mana? Oh. You can service everywhere in Malaysia Tetapi kita juga mendirikan kita punya Our own service center okay. Kita boleh datang Di mana tu? Di, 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 Sungai Pinang, Pulau Pinang Di Sungai Pinang nah, Di awal dekat awal HQ HQ iaitu Pancak Abadi sendiri lah Dekat yeah. uh, kalau lemaknya kalau nak pergi service tu okay, so, It's Abadi Automobil Sungai Pinang, Pulau Pinang So speed limit untuk kereta ni adalah 140 km per hour and then horsepower uh, 95 H, uh, HP Dekat dalam interior ni, kita boleh buat macam-macam lah dekat sini Kat sini dia ada macam colour, rasa hari ni Ah, kat sini dia macam Kat sini rasa macam macam ni, colour Okay, lepas tu driving assistant Kat sini Dia buka assist kita lah, macam kalau kita terlalu dekat dengan kereta ke apa Dia akan bagi kita dekat sini lah and then information about kereta bila due kita untuk uh, service uh, sini boleh tekan sini pun boleh charge pun sini boleh charge Dekat, and then actually dia space quite a lot <laughs> banyak tu dalam dia space Ah, uh, actually quite banyak juga tempat banyak space tengok ada still ada jarak lagi Terima kasih banyak-banyak Cik Isma Azad uh, atas perkongsian menarik untuk uh, Dongfeng Box di showroom Panca Abadi. Uh, Okey Cik Isma ada kata-kata terakhir uh, yang nak disampaikan dekat penonton Perkema TV? Terima kasih kepada Perkema kerana memberi peluang kepada kami menjadi pengedar Dongfeng uh, apa lepas Pulau Pinang dan kepada para pelanggan ambillah kesempatan jadikanlah uh, Dongfeng sebagai satu pilihan yang terbaik ke masa hadapan. Okey, sampai di sini saja untuk uh, showroom di Panca Abadi dan seterusnya. Yang kedua, kita akan pergi ke Pedersen iaitu Dealer dompeng yang kedua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Masih bersama saya dalam Sembang Automotif Edisi khas Zon Utara bersama apa TV? Selepas kita bersama dengan Panca Abadi iaitu pengedar sah dompeng yang pertama di Pulau Pinang, kali ini kita berada di kawasan yang strategik di Pulau Tikus bersama dengan Pedersen Sendirian Berhad, pengedar kedua dompeng khas Malaysia. Jom kita berjumpa dengan pengurus korporat Pedersen Sendirian Berhad. Cik Irwan, Assalamualaikum. Saya Fatin daripada Pekamah TV. Waalaikumsalam. Selamat datang ke Pedersen uh, Senyam Berhad. Encik Irwan, boleh tak cerita sikit uh, mengenai Federation Sembilan Berhai dan bagaimana uh, boleh terlibat sebagai pengedar sah atau bekas Malaysia? Okey, sebelum uh, terlebih dahulu saya ingin ucapkan terima kasih kepada Fatin dan juga Ender Team yang sudi hadir mengunjungi Uh, pusat Jualan Faisal Zainal Berhad Iaitu kami merupakan Salah satu wakil penjual Dong di utara ini um, Jadi, berbalik kepada Sejarah Faisal Zainal Berhad Untuk uh, makluman Fatin, kami adalah sebuah syarikat Pemimpin Putra dan kami juga Menjalankan perniagaan uh, Industri Otomotif, iaitu kami mempunyai sebagai wakil jualan untuk Toyota, yang mana lokasi kami berada Di Buk Bukit Tajam yang dikenali sebagai Toyota Bukit Tajam dan kami adalah uh, pengeluar sorry penjual untuk Toyota kedua tertua di utara ini dan yang ini dimiliki sepenuhnya boleh moyang putralah. Um selain itu seperti man, sedia maklum uh, Pedersen Petersen juga menjalankan perniagaan eh uh, kenderaan mewah iaitu AP di Pulau Pinang ini. Um berdasarkan pengalaman yang telah kami ada beberapa tahun kebelakangan ini uh, tindakan berani yang dilakukan oleh uh, Managing Director Federation Sistem Rakyat iaitu Pihak Lintang Bukan, Datuk Nazir Syed telah membawa jenama uh, Dongfeng untuk sebagai salah satu cabang bisnes cab, uh, baru bagi Federation Sistem Rakyat Kita lihat Box, apakah ciri-ciri uh, yang menarik perhatian pelanggan? Lah? Oh, ia satu kenderaan yang kenderaan EV yang agak minimalis dan mempunyai ruang kabin yang sangat luas sebenarnya um, Selain daripada itu, banyak uh, pelanggan yang berkeluarga menikmati dan menyukai dengan uh, kelebihan ruang dalaman kabin yang boleh berbaring. Hmm. Uh, ini menjadikan dia satu kenderaan yang agak unik. Maka secara tak langsung uh, para pelanggan merasakan pembelian yang tepat dan ia agak berbaloi. Kerusi di hadapan hmm. boleh di recline hmm. uh, sepenuhnya dan boleh letakkan satu tilam udara hmm. yang memang boleh dibeli secara berasingan. Okay, bagaimana pula dengan prestasi Dongfeng Bawasung? Baik, um, Dongfeng ini didatangkan dengan single motor iaitu 70 kW dan torque-nya 160 Nm uh, Dari segi respon, banyak respon, uh, feedback daripada para pelanggan yang memandu uji kenderaan kami ini mengatakan uh, dan, dan, dan teruja dengan responsif yang ada pada uh, Dongfeng Box 3 ini yang mana ia cukup power dan uh, penggunaan bandar sangat sesuai Adakah isu pengecasan EV ini yang membuatkan uh pelanggan tukar untuk membeli ini. Ha, okay. Aku mendapat cikgu? Um setakat ini uh, setiap pelanggan ni kami akan terangkan tentang uh, penyediaan uh, pengecasan sama ada untuk home charging yang kita berikan yang kita bekalkan semasa penyerahan kenderaan dan selepas itu kita akan uh, menerangkan tentang fungsi fast charging uh, yang memang boleh digunakan pada box 3 ini dan juga kita akan terangkan lokasi-lokasi Uh, stesen charging awam mm -hmm. yang berada di sekitar Pulau Pinang. Okay, Jadi maknanya, tak ada masalah untuk mm -hmm. diorang, uh diorang mengecas kenderaan box ini. Maknanya uh, pelanggan yang akan membeli box akan diberi pemahaman lah. Uh, khususlah tentang uh, pengecasannya yes. di mana. Sebab ada apps yang uh, di... Ya betul. Kita akan rekomenkan beberapa apps seperti EV Plus, Bintari ataupun Jom Charge. Actually, pelbagai aplikasi ataupun pembekal uh, charging, stesen charging di luar itu selain benda tu kalau uh, bagi pelanggan yang telah membuat pembelian ni kita mencadangkan dia uh, memasang wall box di rumah yang tu lebih praktikal sebab mungkin after uh, pulang daripada kerja untuk next morning dia nak gunakan kenderaan EV dia so the whole night dia boleh charge di rumah dengan uh, support dah 6kW dan juga 11kW rasa tak ada masalah Okey, kalau nak dapatkan box di Federation Sindrom Berhad ni, ya, di mana kan lokasi? Track, apa orang kata track Okey, um, kami berlokasi di Pulau Tikus. Um, kita panggil kawasan ini Valisa lah. Jadi, um, para pelanggan di luar yang ingin membuat pembelian uh, Dongfeng Box 3 ataupun ingin uh, mengunjungi showroom kami mungkin untuk melihat lebih dekat dan uh, bertanyakan lebih banyak uh, tentang Box 3 ini, boleh datang terus ke showroom kami yang mana kami membuka setiap hari daripada pukul 9 pagi sampai pukul 6 petang dan sampai kita pun. Uh, Ahad, kita based on appointment oh okay. uh. baik-baik, appointment, contact number ada tak? Uh, kita ada contact number dekat kita punya uh, official uh, Facebook ataupun Instagram okay. uh, official so, namanya Edison Smear Berhad dengan uh, uh, sel-consultant yang terlatih yang kita ada di sini InsyaAllah kita boleh membantu pelanggan untuk mengetahui lebih banyak maklumat tentang Dongfeng Box Street ini dan uh, di sini saya ingin uh, mengalurkan kepada orang di luar untuk ramai-ramai datang ke Dongfeng Feng uh, Penang iaitu Under Federation Berhad ini. Okey, Cik Wan, terima kasih atas pandangan bernas dan mengalu-alukan Pekamah TV untuk hadir ke Pedersen uh, Berhad di Pulau Tikus. Pedersen bukan sahaja mendahului dalam perniagaan tetapi juga dalam pemikiran masa depan. Kita teruskan ke destinasi seterusnya iaitu syarikat DK Auto M.Sandra Berhad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Sekarang ini anda berada di Butterworth, Pulau Pinang bersama-sama dengan pekerja TV. Saya Faizul, pada hari ini kita akan bawa anda semua untuk ke salah satu daripada dealer kita pengedar kita satu-satunya pengedar kita di Batu Weld Pulau Pinang iaitu DK Autocar dalam pengedaran EV Dongfeng Electrica. Jom kita sama-sama saksikan. Assalamualaikum Cik Madul. Assalamualaikum. Ya. Ya, apa Tuan. khabar? Alhamdulillah baik. Ya, ya, ya. saya Faizul daripada Pengkamat TV. Baik, insya-Allah. Ya. Terima kasih je ya, Faizul datang. Ya, sama-sama. Ha? Alhamdulillah. Ya. Okey, kita. Jom. Alright. Baik kepada semua para penonton jadi pada hari ini kita berada di DK Auto Car yang berada di Batu Pulau Pinang. Jadi kita berada di sini DK Auto Car merupakan salah satu peneraju utama pengedaran kereta EV Dongfeng Car di Pulau Pinang. Jadi di sebelah saya bersama-sama saya hari ini adalah Encik Kamalul Azmi. Pengarah urusan DK Auto Car yang berada. Ya. Apa khabar uh, Encik Kamalul? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Uh, jadi uh, Alhamdulillah. Jadi kita berada di Batu Akor Pulau Pinang ni. Jadi soalan pertama saya ni, okay. Encik Kamarul. Yeah. Boleh Encik Kamarul ceritakan sebentar sedikit tentang latar belakang DK Autocar, sangat berhad dan bagaimana DK Autocar menempatkan diri dalam posisi syarikat di Pulau Pinang terutamanya. DK Autocar dia tertubuh uh, sejak tahun 2006. Uh, jadi pada permulaan saya lebih kepada kereta terpakai. Hmm. Jadi, saya mula berjinak dalam Recon tahun 2008 Masa tu saya banyak mengambil daripada AP Holder dan saya menjual Sehinggalah saya rasa berkemampuan Jadi, 2022 saya apply to AP lah Dan Alhamdulillah, 2023 saya punya permohonan approve Jadi, bertolak titik daripada situ 2024 saya start mengimport kereta lah jadi, berbalik kepada untuk Tong uh, Feng ini, uh, bila Pekema menganjurkan uh, elektrik ke EV, so, kita dipahamkan EV ini adalah satu momentum yang baru yang mana Tesla, uh, BYD telah mula uh, menempatkan diri dalam bidang otomotif kini. Jadi, daripada situ, saya uh, calibrate dengan uh, Pekema. Saya memohon menjadi dealer. kerana saya nampak uh, EV car ni adalah satu uh, Future, uh, business terdetik macam uh, dahululah kalau kata macam satu proses uh, bila dalam satu bisnes ni bila ada new momentum coming in kalau kita lewat uh, mencemburi ataupun kita akan ketinggalanlah. Masuk mengambil peluang. Mengambil peluang ya. Yeah. This very uh, very good uh, opportunity. And then uh, untuk EV ni dia bukan boleh bergerak sepantas macam kita jual kereta uh, ICE dengan izin. Uh, uh, EV ni dia akan ambil masa sikit. EV ni perspektif uh, pengguna ni dia lebih kepada kereta yang petrol. Karena salah satu petrol ni uh, kita hagam gualah uh, minyak tu. Uh, jadi macam macam nak berubah tu dia dia lambat. Uh, tapi bagi saya a uh, EV ni uh, dia lagi jimat berbanding dengan uh, uh, petrol. Jadi jadi saya tertarik dengan dengan apa pernyataan yang dikeluarkan yang dinyatakan oleh Encik Kamarul tadi berkenaan tentang model-model baru yang telah lama masuk terutama kereta EV di Pulau Pinang terutamanya. Jadi kita nak tahu juga kepada kepada penonton-penonton Pekamah TV bagaimana dan apa cabaran utama dan bagaimana pihak DK Auto sendiri mengatasi masalah-masalah especially terutamanya apabila kita terlibat dengan pengendara kereta EV di Ajong Okey, cabaran yang paling utama ni perspektif, uh, perspektif uh, daripada uh, pemikiran pola uh, pengguna ni uh, macam kita lah contoh. Uh, saya ambil simple lah. Kita orang Melayu ataupun kalau kita ambil orang Melayu lah. Kita makan nasi. Nak ubah kita makan pizza tengah hari. Boleh tak boleh? Kita susah. So, kita matikan benda tu. Maksud dia, you makan nasi. Okay, you go ahead. You makan nasi. As a normal. You minat kereta petrol, petrol. Cuma kita nak masuk EV ni untuk you punya second car ataupun you nak long run ataupun you nak uh, convenient you boleh pakai petrol tapi kita nak convinkkan yang uh, EV ni lagi sesuai you as a second car and then daripada situ titik tolak you dah bila you pakai sendiri you feel sendiri EV tu uh, lebih penjimatan lebih whatever semua yang ada daripada situ dia akan beralih daripada petrol ni terus kepada EV uh, in future kerana salah satu saya apa yang saya nampak langkah kerajaan sekarang ni dia lebih kepada charging station pemasangan kian bertambah uh, daripada hari ke hari yeah dan kemudian daripada segi bateri, itself hmm. dulu 300 sekarang dah 430 macam kita sekarang uh, top box 430 km range jadi range dia uh, dah mula tinggi and then in future saya dengar uh, ada yang mencecah 1000 jadi bila sampai on that time masa tu peralihan daripada uh, petrol kepada EV ni dia akan bertambah cepat Di masa itu kalau kita dah ada uh, base kita dah ada uh, Uh, orang cakap apa kita dah uh, dah involve dalam EV ni lebih so kita peluang tu dia lagi lagi cepatlah untuk kita marketkan kita punya business dan lagi satu uh, apa yang saya nampak sekarang ni kita kena educate educate pengguna ni so kita kena banyakkan test drive so sebab tu saya purchase 2 unit test drive untuk bagi uh, pengguna tak beli tak apa you test dulu uh, apa yang ada kat kereta tu apa penjimatan yang you boleh dapat dan daripada situ you boleh nampak ya ya tu antara strategi yang bagus ya, ya. Okay. Ya. Jadi maksudnya selain daripada itu, mungkin mungkin uh, ah Kamarul nak tambah sikit ke? Okay, uh, kita sekarang ni bila kata kita nak memasarkan uh, marketing ni so kita ada buat rocong uh, uh, kita ada buat deal dengan government bodies uh, dengan bank pun kita dah buat ah uh, dia orang ada kita letak kereta depan uh, parking hmm. bank so kita uh, ada buat canvassing uh, pergi ke satu tempat satu tempat itu yang cara pendedahan yang yang ad uh, -hoc, hoc untuk sekarang ni. Jadi daripada sudut prestasi, okey. Bagaimana uh, pendapat cik Kamarul berkenaan tentang kriteria Dongfeng uh, Box? Okey. Daripada segi prestasi, uh, apa yang saya dapat? Uh, prestasi dia memang uh, menakjubkan Ah uh, pasal kita uh, bila kita test dia punya uh, prestasi dengan long uh, range dia boleh pergi kepada 430 km. Yeah dan uh, dia punya uh, daripada segi uh, endurance whatever dia punya ni uh, mencapai uh, mid-spec uh, yang yang Tong Feng beri dan kita rasa uh, begitu memerasakan uh, daripada segi kepantasan, uh, pencimatan uh, daripada semua segi lah. dan ketahanan dia okay. sendiri jadi adakah Encik Kamarul beranggapan bahawa ah uh, kereta EV Dongfeng box ni sesuai untuk pemanduan di luar bandar. Kalau ikut di sini yeah. di kawasan bandar ya. Uh, tapi macam mana pendapat? Okey bagi aku. pendapat saya. Uh, untuk pemanduan di desa ataupun di kampung adalah sangat sesuai. Karena saya nak cerita uh, di kampung uh, untuk suatu-suatu tempat range dia nak ke petrol pump kalau untuk uh, ice engine akan ambil masa uh, akan ambil uh, 15 ke 20 km. Jadi jika menggunakan EV, uh, dia tak perlu ke petrol pump. Dia just plug in 6 ke 8 jam, full range dia boleh masuk 430 km. So surrounding tu dia boleh guna, dia boleh pergi mana-mana dengan uh, range 430 dengan balik dengan tak ada masalah. Okay. So memang sesuai untuk luar bandar. Jadi maksudnya kalau kita buat full charge lah? Ya, sebenarnya. kalau kita full charge. Ha. Kalau tidak, kita nak kena macam petrokar. Uh, Kadang-kadang kalau untuk luar bandar ni, dia lebih kepada uh, senior citizen lah. Jadi, dia nak ke petropark, dia nak kena uh, yeah. mengambil masa. Uh. Jadi, kalau dia nak ke surau, dia nak pergi ke grocery mm -hmm. berhampiran, surrounding, saya rasa seminggu dia cas sekali lah. Yeah. Dan begitu jimat, ya yeah. itu penjimatan yang yang kita rasa lah, berbaloi itu, lah. Itu satu poin yang bagus, yeah, yang yeah. patut dipertimbangkan untuk tujuan pemasaran dan sebagainya. Yeah. Okay, kita sebentar lagi kita akan ya. kembali ya untuk Mahkamah TV. Baik. Okay, Baik lain Encik Kamarul. Tadi Encik telah terangkan pasal prestasi kereta EV Box ni dan pada masa yang sama telah kita telah uh, diterangkan dan dijelaskan berkenaan tentang ciri-ciri keselamatan. Tapi sebenarnya kalau ikut daripada isu di luar, pandangan daripada masyarakat sendiri, bagaimana dengan bantuan daripada segi after sales dan juga daripada segi pengecasan, charger dan sebagainya. Jadi apa-apa strategi pihak DKI Auto kau untuk mengatasi kebimbangan okay. pengguna uh, dalam perkenatan isu-isu? Okey, uh, untuk yang uh, servis uh, charging station, uh, sebenarnya kita tak perlu risau. Uh, sekarang ni, uh, kita kena berubah. Okey, ubah ni maksud saya. Mindset ni dulu kita tak ada uh, time management. So bila kita ada EV, so kita kena ada satu macam time management. Yang sepatutnya orang sekarang kena dah bermula. Uh, kita boleh uh, schedule a uh, kereta kita untuk besok lusa. Jadi kita boleh tahu range kita nak pergi tu. Jadi dengan 430 a uh, kita tak ada isu uh, tentang uh, pengecasan kerana kita boleh cas di rumah. Okey, untuk emergency. Emergency ni bagi saya sekarang ni setiap uh, petrol pump highway uh, government dah sediakan hmm. uh, dan banyak uh, charging station uh, DC yang mana hanya uh, 30 minit dia uh, boleh reach to 80%. Hmm. So uh, bagi saya uh, tak ada isu dan pihak syarikat saya pun uh, sekarang dalam perancangan untuk menyediakan uh, charging station. So, pasal kerajaan galakkan dan diberi geran untuk company yang berminat. Okay, in term of service macam saya sendiri service DDK Auto. Uh, kita mempunyai pusat service Uh, di mana kita punya e technician yang pakar uh, yang kita ambil dan uh, diberi latihan oleh pihak CADB. Jadi uh, untuk uh, servis di DK Auto, uh, kita ada temu janji dalam talian. Uh, kita ada juga salesman yang boleh uh, face to face bawa kereta tu dan datang untuk pesan servis. Ini kita bagi uh, extra servis lah. Uh, jadi bagi saya uh, untuk servis tiada masalah uh, even uh, CADB sendiri uh, Tongfang sendiri uh, kita bagi waranti hmm. untuk bateri sehingga uh, 8 tahun dan body ya yeah, uh, 5 tahun. Jadi saya rasa uh, ini satu perkara yang begitu baiklah untuk Tongfang box ni. Kita yeah. harap mendengar penerangan daripada Cik Kamarul berkaitan tentang tentang uh, menjawab isu-isu tentang uh, charger station yeah. uh, charging station dan juga uh, berkenaan tentang 3S yeah. akan dapat menambahkan lagi keyakinan kepada uh, peminat-peminat kereta EV di daerah Batuut, di bahagian Batuut ni. Yeah. Yeah. Jadi daripada semua penerangan yang telah diberikan ni yeah. di daripada tadi pihak pengamat TV mengucapkan jutaan terima kasih baik. di atas baik. perkongsian yang telah diberikan. Baik. Uh, okay. baik. Okey, terima kasih. Sama-sama. Okey, sama-sama. Jadi, kita telah dengar penjelasan daripada pengarah urusan DK Nia Berhad dan balik kepada anda semua untuk menilai mana satu yang terbaik. Sudah pastinya Dongfeng Box. Jadi, teruskan menonton Sembang Automotif hanya di Perkama TV. Jangan lupa like, share dan subscribe. and that's what I